Assalamualaikum dan salam sejahtera semua pembaca. Ini kali pertama aku kongsi cerita setelah bertahun follow FS. Sedikit pengenalan tentang aku. Aku TH, umur 25 tahun, anak yatim, sudah berkahwin, dan mempunyai seorang anak, Arisa. Suami aku anak tunggal. Semuanya normal saja, sehinggalah satu hari ini atok sebelah suami aku sakit. Bila mana atok dah sakit, mertua aku arahkan aku untuk menjaganya atas permintaan atok sendiri. Aku sajalah kan. Lagipun aku memang suka jaga orang-orang tua. Jadi aku cadang untuk jaga atok di rumah aku atas alasan lebih selesa. Hari Minggu tuh aku dan suami pun bergerak awal pagi untuk ambil atok ke rumah mertua. Sesampai di sana, kelihatan atok terbaring di ruang tamu. Aku memberi salam dan berjumpa dengan atok. Aku berbisik di telinganya, "Atok, TH nih. Atok ikut TH balik ya. TH jaga atok." Atok masih tak bergerak dan masih kaku. Matanya juga tidak buka. Lepas tu, aku kemaskan pakaian atok dulu, segala ubat dan keperluannya, kemudian baru bangunkan atok. Bila aku bangun untuk jalan, tiba-tiba kaki aku dipegang seseorang, hampir-hampir saja tersungkur. Aku tengok atok dah bangun, dan dia cakap, "Lama atok tunggu TH, sampai tertidur." Aku hanya senyum saja. Suami aku cadang, lepas maghrib baru balik ke rumah kami. Aku angguk setuju saja. Yang Arisa putri aku langsung tak nak dekat dengan buyutnya. Dia yang berumur 2 tahun masih pelat bercakap, hanya sekadar berkata, "Mi, Tot." Aku diamkan aja. Lepas solat maghrib, aku mengaji surah Al-Baqarah sambil Arisa di pangkuan aku. Dengan sedap layan taranum, dengan tiba-tiba pintu bilik ditolak kasar. Aku hanya menoleh dan sedikit terkejut, sebab atok yang tadinya lemah sekarang berdiri gah di muka pintu berserta muka bengisnya. Atok teriak entah apa-apa, marah kataku. Arisa di pangkuan terus menangis-nangis. Aku hanya diam terpaku. Suami aku datang, dipimpin tangan atok, terus diajak keluar. Atok berdengus seakan marah betul. Aku coba tenangkan Arisa yang ketakutan tuh. Seusai itu, aku bersiap-siap hendak bertolak pulang ke rumah. Aku lihat suami aku papa atok untuk dimasukkan dalam kereta. Aku bertambah hairan dan berpikir, surah Al-Baqarah kah yang membuatkan atok jadi sehat dan kuat? Dan bila tak dengar, dia jadi sakit balik. Sampailah di rumah kami, atok yang tarik di papa kini turun sendirinya dari kereta. Aku memandang suami dengan muka beribu soalan. Suami hanya tersenyum gelap. Segala barang dipunggah dan dimasukkan ke bilik tingkat bawah, supaya senang atok nak ke tandas atau minum air. Dapur pun dekat. By the way, rumah aku 2 tingkat. Katil dari awal-awal aku dah siapkan. Atok menyuruh kami masuk dulu. Atok ada kerja katanya. Aku tak benarkan. Yalah, atoknya kejap oke, kejap tak. Maunya aku tak risau kalau dia ditinggalkan sorang-sorang di luar rumah. Dengan tiba-tiba, atok keluarkan kain merah dari poket seluarnya dan macam sup buncut bentuknya. Dia buka dan tabur-tabur something depan pagar rumah, jalan depan rumah, depan beranda, bahkan depan pintu utama masuk ke rumah. Arisa yang sedang tidur di bawah aku bangun dan menangis tak berhenti-henti. Atok dengan bahagianya berkata, "Masih berguna kau ya?" Sambil berkata di depan pintu rumah yang kosong tiada sesiapa sebab aku dan suami berada di belakangnya.
Aku udah mulai tak sedap hati. Aku terus masuk ke rumah dan buka CD player surah Al-Baqarah. Aku tak pasti kenapa, setiap kali aku takut atau aku rasa tak sedap hati, memang surah ni yang akan aku cari dulu. Dan surah ni akan selalu aku buka tiap kali Arisa nak tidur. Atok yang tadinya hendak melangkah masuk, tiba-tiba terhenti. Atau aku dan suami harus mengantarnya semula ke rumah mertua. Aku hanya memandang suami dan terus naik ke atas sambil buka surat tersebut di phone tanpa mengendahkannya. Yang pasti, suami aku tutup CD player aku. Geramnya aku masa tu. Seminggu berlalu dan sepertinya Atok makin uzur, sehingga kan Atok terpaksa pakai pampers. Tapi pada Jumaat malam Sabtu tu, dengan tiba-tiba sedang syok tidur, hidung aku terbau satu wangian. Aku tak pasti apa, tapi bau yang bercampur asap. Aku kejutlah suami, tapi mungkin suami aku terlalu penat. Dia hanya mengganggu dan sambung tidur. Aku tak puas hati. Aku turun ke bawah. Dan apa yang mengejutkan aku, Atok tengah pegang keris yang berasap-asap dan bau wangi itu datang dari asap. Aku diamkan diri dan perhatikan. Atok seakan bersilat dan yang membuatkan aku bagai nak lari. Atok guna keris tersebut sambil menghadap ke aku. Allahu Akbar. Lutut rasa dah goyang, tak tahu nak lari atau nak jerit. Allahu Akbar, itu je yang dapat aku ucap. Tap-tap, blackout. Aku punyalah menggigil panjat anak tangga ke bilik aku. Apa yang aku perasan, Atok seakan merangkak naik anak tangga mengikuti aku. Hanya Allah yang tahu perasaan aku masa ni, yang macam nak gila jerit tapi suami aku tak dengar. Aku rasa macam makin aku naik anak tangga, rasa macam jauh dari bilik aku, macam aku dah ke alam lain. Nafas aku makin sesak, dek bau wangian asap makin hampir. Atok makin hampir dan cakap, aku ingat kau boleh bantu aku, tapi kau banyak menyusahkan aku, merimaskan aku. Aku nak bagi pengajaran yang kau tak akan lupa sampai bila-bila. Dalam hati aku, Allah, Allah dan Allah. Yang terlintas di otak aku hanya surah Al-Baqarah ayat 102. Berulang aku baca dan terus baca, sampai aku rasa terlalu penat. Dan dengan tiba-tiba terdengar suara suami aku panggil. Aku cuba buka mata yang berat dan nampak Arisa dan suami aku di depan aku. Aku cuba bangun, tapi badan terlalu lemah dan sakit. Dan yang membuatkan aku terkejut, aku berada di halaman rumah, bukan dalam rumah. Suami aku papa masuk dan bertanya apa yang terjadi. Aku bercerita semua yang berlaku, tapi malangnya suami aku cakap yang aku mengigau, sebab terlebih baca cerita seram. Dan yang lebih menyedihkan, suami aku cakap aku sengaja mencari alasan tak mahu jaga Atok, sebab keadaan Atok yang makin uzur. Allahu. Tanpa berbalah, aku meminta izin untuk menyegarkan badan. Bila melintas bilik Atok, aku memandang Atok dalam biliknya. Atok berpaling dan senyum, senyuman kepuasan. Minggu berganti minggu, aku tetap mengurus Atok dengan sesempurna yang mungkin. Setiap malam, tidur aku tak pernah lena. Aku takut kalau anak aku diapa-apakan. Sebab, Atok selalu minta Arisa dari aku, sambil menangis-nangis, merayu. Aku hanya diamkan sambil bersihkan Atok. Tapi dalam hati, tak berhenti-henti membaca surah Al-Baqarah, yang memang aku dah hafal. Walaupun ketika aku menyuapnya makan, aku membersihkannya, dia sering memberi amaran seperti, jaga kau, tunggu kau. Kau jangan ingat apa yang kau baca aku takut. Kau jangan ingat yang kau baca tuh hebat sangat. Aku hanya diamkan diri
sehinggalah pada awal bulan 8. Sekali lagi aku tersentak tengah malam akibat bunyi bising. Aku bergegas bangun takut-takut Atok maukan air atau dia sedang sakit. Tapi apa yang aku nampak adalah Atok yang tadi siangnya hanya terlantar, tapi kini berada di atas meja makan, sambil merata ayam mentah yang aku keluarkan dari peti sejuk untuk dimasak awal subuh esok. Disiat-siat ayam tu dilahap penuh selera, sambil matanya tengok aku, dan yang mengejutkan aku, Arisa terus sama makan ayam tu. Aku terus menjerit sekuat-kuatnya, dan bila suami aku bangun, aku masih menjerit, dan menjerit akibat terlalu takut. Suami aku azankan aku, dan aku kembali tenang. Aku bercerita bersungguh-sungguh apa yang terjadi sambil aku memeluk Arisa. Suami aku turun dan menjenguk Atok sambil berkata, Atok elok je tidur. Dan kali kedua yang menyedihkan aku, suami aku kata aku sakit mental sebab terlalu penat. Allah, sebabnya aku masa tu. Sehingga kini kejadian tu masih sama. Yang makin merisaukan aku, Arisa makin rapat dengan buyutnya, sehingga tidur malam juga dengan buyutnya. Semoga aku diberikan kekuatan untuk terus bertahan jaga Atok. Sekian.